Mandi pa ba hindi magkabang? Okay. Kumla na mo! Okay, thank you. Bang! Aba, onjo ho juga eh. Give me five. Give me five. Ke belakang. Eh, sana yeah. Ke depan. Tak panas ke kat bawah tu? Oh, panas. Kat bawah topeng ya? Topeng ya, Pak Media? Bawah topeng. Ya, tak panas. Rambut sama ya? Lebih kurang. Rambut sama ya, Nari. Biasanya tapi Nari luar sikit lah. Tapi you kena tong lah. Abang kena beli tong dekat kedai yang itu. Oh, kena cakap. Sama kita. Sorry. Okay, macam mana, Abang? Memang dahsyat. Kejap lagi korang dengar lah. Yeah, yeah! Ada member cakap tasik ni adalah tasik yang paling paling dalam katanya. Mari kita sama-sama menikmati keindahan tasik di di Mais ni. Sama-sama. Jom. Yeah, yeah. Saksikan bandingnya dalam ikon eksklusif di Astro Ria. Sekali ya. Mana mak cik pasal ada ni ye ye je kena bayar tau. Lupa